Okay, kita sambung. 11.45. Ini sikit je dan mudah je. 11.5. Translasi. Pantulan. Putaran sebagai isometri. Okey. Okay. Hubungan translasi, pantulan dan putaran dengan isometri Okey, kalau kamu lihat ni Anda telah mempelajari transformasi bagi translasi ha, Translasi, translasi ni macam mana? Ha, translasi ni perpindahan ataupun pergerakan ha, Kiri, kanan, atas, bawah Itu ha, adalah translasi Kemudian pantulan. Ha, pantulan ni macam mana? Pantulan tu dia terpantul ha, pada paksi pantulan. Dan putaran. Ha, putaran tu macam mana? Ha, putaran tu dia berputar lah. Pada uh, pusat putaran. Uh, ikut arah putaran sama ada lawan jam ataupun ikut jam. Dan sudut putaran sama ada 90 darjah atau 180 darjah. Bagi sesuatu objek. Setiap okay, masing-masing mempunyai sifat tertentu. Perhatikan rajah di sebelah. Dapatkah anda mengenali transformasi bagi imej 1, 2 dan 3? Apakah yang boleh anda kaitkan dengan jarak di antara objek dengan imej? Jika objek dibetulkan kepada suatu imej yang sentiasa kongruen Kongruen ha, ni maksudnya sama lah. Maka ia merupakan suatu isometri. Okay, ni masuk isometri. Isometri ialah suatu transformasi yang mengekalkan jarak antara dua titik pada objek asal transformasi isometri akan mengekalkan bentuk dan saiz asal objek. Okey, masuk dia macam mana? Masuknya contohlah kalau kamu lihat objek kan. Objek ni. Dia kata mengekalkan jarak di antara sebaran dua titik pada objek asal. Ha, contohlah ni adalah objek titik atas dengan titik bawah. Ha, jarak dia berapa ni? Jaraknya empat petak. Ha, maka image dia ni daripada atas ke bawah ha, juga adalah empat ha, petak. Ha, dia mengekalkan jarak di antara sebaran dua titik. Uh, maksudnya uh, suatu objek tu adalah isometri lah. Uh, macam tu. Okey. Kita lihat objek. Baik. Objek dengan image satu. Ah, transformasi apa yang berlaku? Translasi ke pantulan ke putaran. Objek kepada imej satu. Transformasi apa yang berlaku? Translasi ke pantulan ke putaran. Translasi apa? Translasi imej satu. Lingkaran ada di ruangan C objek kepada imej satu apa yang berlaku tu? Hah? Putaran. Ha, daripada objek kepada imej satu adalah transformasi putaran. Ha, dia berputarlah. Daripada objek kepada imej satu, ha ni adalah putaran. Ha, kamu lihatlah bentuk dia kan berubah ni. Objek macam ni. Imej 1 ha macam ni berubah bentuk dia jadi ia adalah putaran. Okey. Seterusnya objek dengan imej 2. Transformasi apa yang berlaku? Translasi ke, pantulan ke, putaran? Nah. Putaran. Eh, apa putaran? Objek dengan imej dua. Ha, Damia Aina cakap pantulan. Ha, dia pantulan. Transformasi pantulan. Daripada objek kepada imej kedua, ia adalah pantulan eh. Pantulan di paksi, putsat, paksi pantulan ni. Ha, kat sini. Pada objek ni. Ha, dia pantul pada paksi pantulan. Ha, dia jadi Image 2. Jadi ni adalah pantulan lah. Okay. Seterusnya. Objek kepada image 3. Transformasi apa yang berlaku? Translasi ke? Pantulan ke? Putaran ke? Nah, objek kepada image 3. Ha, mana Nazira? Translasi. Ha, bagus. Betul Betullah tu. Translasi. Objek kepada imej 3. Kalau kamu lihat, objek bentuk macam tu, imej 3 bentuk juga bentuk macam tu. Ha, kedudukan dia sama. Tapi tempat dia dah beralih. Ha, maka ia adalah translasilah. Pergerakannya 1 2 3 4 5 6 7 8. Ha, 8 unit ke kanan dan Dua unit ke bawah. Itu ha, adalah translasi. Okey. Contoh 24. Antara rajah ABC yang manakah merupakan imej isometri bagi objek yang berlorek di bawah suatu isometri objek ni objek ni yang manakah merupakan imej isometri imej isometri ni maksudnya bentuk dia sama saiz dia sama walaupun orientasi dia berbeza ha. jadi antara imej ABC yang merupakan imej isometri adalah rajah A ha, rajah A ialah image isometri. Sebab apa? Sebab bentuk dan saiznya sama. Tu objek ni adalah image A. Ha, uh, ialah image isometri lah. Sebab bentuk dengan saiz dia sama walaupun orientasi dia berbeza kerana daripada objek kepada image A ni dia berlaku pantulan. Uh, pantulan di tengah-tengah ni lah. Asi pantulan dia di tengah-tengah ni. Uh, pantulan. Maka ia adalah image isometri. Sebab apa? Alasannya sebab bentuk dan saiz dia sama. Ha, macam tu je. Ha, jadi kalau bentuk dengan saiz sama dia adalah isometri. Ha. Okey Raja B. Raja B dia bukan eh. Bukan imej isometri kerana saiz dia tidak sama. Ha, kalau kamu lihat objek. Kemudian dengan imej B. objek besar. B tu kecil. Ha, maka dia bukan isometri lah sebab saiz dia tak sama. Ha, radiasi juga bukan isometri kerana bentuk dan saiz dia tidak sama. Ha, kalau dalam objek ni bentuk dia, bentuk apa ni? Segi empat, eh panggil apa? Bentuk selari. Ha, jadi yang imesi ni bentuk diamond ni. Ha, jadi bentuk dia lain, saiz dia juga lain, maka dia bukan isometri. Ha, macam tu je. Okay. Next. Contoh 25. Contoh 25 ke okay, objek A B C dan D adalah congruent. Ah ha, congruent ni maksudnya bentuk dia sama, saiz dia samalah. Ah ha, sama, congruent. Nyatakan isometri yang memetakan objek A kepada objek B. Ah ha, A kepada B. Ah ha, A kepada B. Ah ha, kalau kamu lihat orientasi dia tu berbeza, kedudukan dia pun berbeza. Ha kalau yang tajam ni, yang objek A ni kat bawah, yang B ni yang tajam ni di sebelah kiri. Ha maka berlakulah putaran. Ha macam tu je. Okey, seterusnya. Objek A kepada objek C. Ha A kepada C. Awak kamu lihat A yang tajam ni bawah C ni yang tajam juga di bawah. Ha, cuma kedudukan dia dah beralihlah. Ah ha, maka ia berlakulah translasi, pergerakan. Ha, pergerakan bergerak ke mana ni? 1 2 3 4 5, 5 unit ke kanan, 1 2 3 4, 4 unit ke bawah. Ha, translasi. Kemudian yang C objek A kepada objek D. Ha, objek A kepada objek D. Ha, kalau kamu lihat, yang A ni tajam dia menghadap ke bawah, yang D ni tajam dia menghadap ke atas. Ha, maka berlakulah pantulan. Ha, pantulan kat mana? Pasti ha, paksi pantulan. Paksi pantulan dia di tengah-tengah ni lah. Antara bucu A dengan bucu D. Ha, macam tu je. Mudah je ni, 11.5 Okey, seterusnya. apabila menamakan poligon yang kongruen, tertik huruf mesti berdasarkan bucu atau sudut yang sepadan. Okey, contohlah kan. Hmm. Ha, kamu kamu labelkan. Ha ni. Ini Ha ni adalah kongruen ni maksudnya saiz sama bentuk sama. Kemudian kamu nak label. Contohlah yang atas ni bucu ni kamu label A. Kemudian bucu ni kamu label B. Jadi pada pada apa? Pada poligon yang congruent kamu kena mengikut tertik yang sama lah. Ha, tertik yang sama. Jadi yang bucu A ni, ha, dia sama kat mana? Ha, dia sama di sini. Ha, kamu label lah. Ha, kalau ikut contoh ni dia label A, B, S. P, Q, R, S. Ha? A, B, C, D. A P Q R S terbalik ni. Ah ha, betul lah. Ha bucu A tu dia sama dia adalah bucu yang sama kamu labelkan sebagai S. Ah ha, bucu B ni dia adalah sama di sini. Mana ha, pula? Ah ia adalah di sini. Kamu label lah. R Ni bucu C. Yang sama yang kergruan dengan C adalah dia labelkan sini Q. Okey. Kemudian ini adalah bucu D. Ha, dia labelkan sini P. Jadi bila kamu baca uh, Polygon poligon ABCD contohlah kamu baca A dulu. Kemudian B, kemudian C, kemudian D kan? Ha, poligon A, B, C, D Kamu nak baca poligon Q, P, S, R ni ha, Kamu kena baca ikut tertik Ikut tertik yang Yang kamu mulalah ha, Contohlah kamu mula si uh, Bucu A kan ha, Yang mana sama dengan bucu A ha, Iaitu bucu S ha, S Kemudian bucu B ha, Yang mana sama dengan bucu B R R Kemudian bucu C mana sama dengan bucu C? Ha, Q Q Kemudian bucu D yang mana sama dengan bucu D? Ah ha, P P eh P P Ah ha, jadi poligon ABCD ia adalah kongruen dengan poligon SRQD. Ah ha, dia bukannya baca ikut ah uh, tertib ABCD kalau ikut tertib ABCD tak ya, P dulu kemudian Q dulu kemudian R kemudian S ha tapi kamu baca ikut uh, ikut apa panggil ikut aturan yang polygon ABCD tu ha macam tu je faham tak maksud cikgu faham hello hello Faham. Nah, ha, faham. Okey. Terima kasih Ama, Damia. Seterusnya. Okey, contoh 26. Dalam rajah di sebelah A, B, C, D Ha ni A, B, C, D Ialah image bagi P, Q, S, C Ha ni P, Q, S, C di bawah satu isometri. Ha, ini image. Ha, ini adalah objek. Ha, maksudnya samalah. Bentuk dia sama, saiz dia sama. Cuma orientasi dia berbeza lah. Ha, sebab dia pantulan ni. Ha, pantulan. Di bawah satu isometri. Diberi DCS ialah garis lurus. Ha, DCS ni garis lurus. Hitung sudut P Q C P Q C ha, Dia nak hitung sudut kat sini ha, Dia nak hitung sudut P Q C kat situ lah Sudut P Q C di sini ha, Macam mana nak buat Macam mana nak buat ha, Kamu tahu sini sudut dia 90 Sudut tegak ha, Ini pun sudut tegak 90 Nak cari sudut DQ Letaklah x lah contohlah x kamu kena tahu sudut di sini ha kena tahu sudut di sini dulu ni ha yang cikgu highlight kan ni ha sudut yang cikgu highlight kan ni ha dia mesti sama dengan sudut di sini ha dia samalah sebab dia isometri kan dia congruent dia sama ah ha, maka kamu carilah ada sudut di yang cikgu highlight tu macam mana nak cari dia kata di CS, ni garis lurus. Okay, kalau garis lurus berapa darjah garis lurus? Garis lurus berapa darjah? 180. Ah, 180. Jadi kamu tolak je. Ya? 180. Tolak 50. Ah, dapat apa? 130 kan? Ah, 130 tu adalah sudut satu dengan dua lah. Ha, cikgu labelkan. Jadi sebabkan sudut satu dengan dua tu adalah sama, maka kamu bahagi dua lah. Ha, 130 bahagi dua. Sebab kita nak cari sudut di dua. Ha. Jadi 130 bahagi dua dapat apa ni? Ha, 65. 65 ha, darjah. Ha, maksudnya sini 65. Ah ha, di sini juga adalah 65. Sini 65, sini 90, sini 90, sini x x. Ah ha, maka kamu boleh cari x lah. Ah ha, PQCS adalah segi segi apa ni? PQCS, segi apa ni? ni p q c s segi apa ni segi ha trapezium ha trapezium adalah segi empat ha kalau segi empat sudut pedalaman jumlah sudut pedalaman bagi segi empat adalah berapa darjah berapa darjah Jumlah sudut berdalaman bagi segi empat berapa darjah? Haa, 360. Haa, thank you Amal. Haa, ingatlah. Kalau segi tiga, ulang balik. Ini yang basic lah, basic. Haa, garis lurus. Garis lurus, sudut dia 180 darjah. Haa, kena ingat ni sampai ke mati. Segi tiga, tak kisahlah macam mana bentuk segi tiga pun. Ha, asalkan dia bersegitiga. Sudut di sini tambah sudut sini tambah sudut sini. Ha, jumlah sudutnya adalah 180 darjah. Ha. Kemudian segi empat. Tak kisahlah macam mana bentuk segi empat dia. Trapezium ke uh, bentuk apa-apalah. Asalkan dia bersegi empat. Sudut di sini tambah sudut sini tambah sudut sini tambah sudut sini. Jumlahnya 360 darjah. Samalah juga. Sudut sini, tambah sini, tambah sini, tambah sini. Jumlahnya 360. Jadi, yang tu segi empat. Jumlah sudut pedalaman dia 360. Ha, maka kamu boleh cari x lah. Jadi, nak cari x, kamu tolak je. 360 tolak dengan 65 tolak dengan 90. Ha, tolak dengan 90. Ha, menggunakan kalkulator dapat apa ni? Ha, dapatlah 115. 115 darjah. Maka... Ha, sudut P, Q, C adalah 1, 1, 5 darjah. Ha, macam tu je. Okey. Habis. Sebelas perpuluhan. Lima. Mudah ni. Okey ada masalah? Uh, tak faham ke apa? Ah, ha, tak ada. Damia. Okey. Alhamdulillah semua faham. Ah, ha, tak ada. Tak ada. Aman dengan Danish. Okey. Kalau tak ada. Mau buat latihan ni. Ya. Cikgu akan puh dalam grup lah. Ah, ha, 11.45 ni. Ah, ha, 1 2 3 4 5. Ni 1 2 3 4 ni tak payah lukis ni. Kamu tulis je. Ah, yang nombor 5 je lukis. Lukis. Bukanlah lukis ikut betul-betul 15 darjah, 5, 35 darjah ni. Bukan. Kamu lukis secara kasar. Kemudian kamu kira lah. Cari nilai X. Okay, nanti cikgu akan puh dalam grup. Okay. Yang mana boleh isi link kadiran. Cikgu puh sekali lagi link kadiran di ruangan cek. Ha, isi. Kalau tak isi rugi. Dia okay, macam tak ada. Okey kalau tak ada apa-apa masalah kita tamatkan kelas kita dengan atas bismillah kafarah dan surah wal asbanaqallah yang dikaji Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jatra. Bye bye. Sama-sama. ah mas